Lihat awan di sana, mengarah mengikuti kulah tiba. Hi guys dan assalamualaikum. Konnichiwa semua di bandara K-pop. Di situ ada Zul. So, hai, sudah lama kita tidak bersuara kerakan seperjuangan saya. Sorry aku terlambat sikit sebab agak busy, dan hari ni kita nak buat video unboxing sebab aku keluar dengan kawan aku. So aku ada beli sedikit barang di Mr. DIY. So kita nak tengoklah, aku buat haul sebenar untuk student university yang apa yang patut beli. Faham tak? Aku memakai masa, nampak tak? Mana logo DIY tu? So, kita nak buat haul, sedikit haul. Let's get start. 12 seconds later. Barang first kita ada adalah kipas. Nampak tak? Kipas Mr. DIY. So jom kita buka. Kipas dia warna biru. Oh my god. Kipas ni dia pakai USB ya. Tak, dia pakai USB tau. Dia pakai USB, tak pakai plug. So kena cari kepala charger lah. Kalau nak guna, so jom kita tengok. Sebab kat sini belakang ni dia ada tulis 1 dengan 2 tau. Nampak tak? Ha tu, tu 102. So kita tengok adakah laju macam ribut, kita tak tahu. So kipas ni berharga, kipas ni berharga RM28 di DIY. So kita try macam mana pergi dia. Start dulu. Weh, laju juga weh. Weh, sedap lah, serius. Ni satu lah, tengok. Nampak satu, kita try dua. Weh, laju lenyap. Serius laju. Mana? Ha, laju kan? Ha, so okey lah, not bad. Kalau letak macam ni, oh rasa weh, memang berbaloi gila. 28 je kot, okey lah untuk kalau siapa ada meja study yang nak letak. Macam bilik hang panas, so ada meja study nak letak. So amat sesuai lah ya. So next item, aku ada beli botoy dari Eco. So dia adalah botoy dan berharga RM14.86. So dia quite nice botoy lah. Kalau botoy macam ni lah, botoy yang biasa je kan. So macam ni. Then dia BPA free. Ha, BPA free ni sangat penting ya untuk kehidupan seharian anda. Sebab mentang-mentang aku dah belajar, so aku nak beritahu lah BPA free apa pentingnya. BPA free ni ialah untuk mengelakkan kita daripada kena kanser. Nampak tak? Dalam betul, sebab plastik kan dia ada chemical kan, so tak bagus. So kena ada BPA free. BPA tu apa? Jangan tanya apa, aku terlupa. So next item, kita ada a masker. Kita ada a masker. Nampak tak? A masker. So ni face mask non-medical disposable. Dia ada 40 pieces, aku beli hitam. Then dia berharga RM5. Ha? RM5 tau. So dia ada 40 pieces, nak tengok kau. Alah, macam mask hitam, mask biasa je lah. Yang biasa tu lah kan, mask hitam. So and then next, ni plastik sampah ni yang ada pewangi tau. So dia berharga RM2.03 dekat DIY. Dia bau wangi, dia ada bau lah. Yang ni warna purple, so dia berbau lavender. So jom kita buka, adakah benar dia berbau wangi ataupun aku yang kena scan. So jom kita tengok. Ui, memang wangi lah weh. Serius-serius wangi. Nah, bau lah. Bau wangi kan? Wangi kan? Tak ada. Memang literally wangi. Bau lavender tu. Tada, kita ada tong sampah dari Mr. DIY juga dan ia berharga RM3.09 weh. So nampak tak? Nah, ni design dia. Alah, sampah yang biasa tu je kan. Ha, ni boleh lah nak buang macam resip retak. Plastik ni buah ni buka, ha, so buang dalam ni. Ha, so nampak tak tu? Nampak tak? Bijak kan Zul? Bijak kan? Tak ada. So next one kita ada, ni macam menarik. Oh, kita ada extension. Nampak tak? Ni extension ni aku beli yang 3. 1, 2, 3. 3 lubang lah kan. So dia berharga RM16.90. Sebab yang ni dia 2 meter. Ada lagi murah tau, tapi dia 1.5 meter. 1 meter setengah lah. So ni
kepanjangan dia 1 meter. So sesuai lah kalau siapa yang duduk asrama macam nak nak charge phone satu, charge laptop, lepas tu kalau ada heater nak letak heater satu, nak serikau baju. Yang kipas tadi, ha, kipas tadi pun kena guna plug juga. So kita kena beli extension lah, lagi macam sesuai lah sikit, okay. So next one, ini agak menarik ya. Tak ada payung, ha, ni bukan sebarang payung je nya. Ha, ni payung nama dia Automatic Fold Umbrella. Dan ia berharga, dan dia agak berharga RM21.77. A bit mahal lah, but okay, jom kita try. Macam mana, adakah betul dia automatic? Sebab kat sini tempat aku ni selalu hujan. So kalau petang-petang nak keluar pergi kelas kan, so selalu hujan, so kita kena ada payung. Takkan nak berlari berlari-lari di dalam hujan kan, so tak kena lah, faham tak? So kita kena ada payung lah, saya demam pulak susah. Nampak tak? So jom kita try DIY ya. Ha, tu DIY. Dia ada button tau. Sabar je. Mana pun tak tu. Dia ada button tau. So jom kita try. Bismillah. Stay bungok lah so. Nampak tak? Haa gitu. Lihat awan di sana mengarah mengikuti kulah tiba. Haa so. So dia nampak tak ada tekan jadi tu kan. So bila nak ni kita tarik je. Haa tarik, jangan tekan tu pula, tak jadilah. So kita tekan ni je lah. Haa sekali lagi ya, sekali lagi ya. Haa so wish style lah ni. Haa nampak tak tu. Wah, eh cantik juga shot macam ni. Screenshot, screenshot, screenshot. Wait, wait, wait. Screenshot, screenshot. Cepat, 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 screenshot. Cepat. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, astaghfirullah. Screenshot, screenshot. Macam bungok. Ini nama dia. Kita ada cermin tau. Cermin. Cermin muka. Cermin. Cermin lah cerita dia. Ha, cermin dah. Tak, tak, tak apa, tak apa. So dia berharga RM5.19. So jom kita buka. 10 seconds late. Sorry lagi, kita distract lagi ya. Ada member aku datang. Sibuk je. Tak ada, tak ada. Gurau. So nampak tak, kita ada sweetheart. Macam nak buka dia? Macam nak buka dia? Oh, not bad lah. Ha, nampak tak tu? Loh, kenapa kotak? Ha, tu. Ha, apa tengok diri hampa macam tu. So kita ada cermin. Alah, aku nampak tak tu, kotak lah. Ni apa ni, ha, aku rasa aku tersalah ambil. Ha, dia berdiri macam ni, so boleh lah feeling-feeling. Tengok ni. So dia macam lah, tiba di blender. Ha, macam tu. Tak ada gurau lebih. Ha, so cermin ni dia berbalu tapi agak kotak lah. Boleh lah, dia boleh lah. Masa aku tersalah ambil lah. Jadi kita ada hanger. Kita ada payung. Kita ada mask. Plastik sampah yang wangi. Tong sampah. Botol air. Extension wire. Cermin. And the last one kita ada kipas. So pada budak-budak student asrama universiti kan, nak beli barang ni boleh lah beli. Beli sekali harung lah kan. Tak ada duit so lah mak ayah pun beli. Ha, macam tu lah cerita dia. Ha? Kita kena bijak dalam menjadi manusia ni, kena bijak, okey. Lah tiba-tiba. So that's all for me. And itu sahaja video pada aku. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. Dah lah aku nak mandi, okey bye. Bencilah tengok muka, ya Allah. Cik, tak lempang muka ni, okey bye. Bye.